Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baik, hari ini kita akan masuk ke penghujung daripada surah Al-Mulk dan kita sudah baca ayat 28 kan minggu lepas. Cuma ingat balik, kita dah baca 28. Ya, kita ulang kaji ayat 28 pada minggu lepas membicarakan tentang bagaimana Nabi SAW memberikan satu peringatan kepada orang-orang musyrikin Mekah, orang yang tidak beriman, yang mananya Nabi SAW mengatakan jika Allah memilih, kerana apa? Orang-orang musyrikin Mekah, orang-orang yang tak beriman dengan Nabi, dengan Allah SWT, yang tidak beriman dengan Nabi SAW, mereka ini meminta, berdoa, memintalah kepada berhala-berhala mereka dan merancang dan mengharap supaya Nabi Muhammad dan pengikutnya mati, gitu je. Kan, dibinasakan. Merancang untuk membinasakan, mengharapkan supaya binasa. Jadi pendek kata mereka ni tak maulah ada orang Islam kat muka bumi ni. Maka Nabi Muhammad SAW diperintahkan oleh Allah SWT untuk memberitahu kepada mereka dengan ayat yang mana kita bacakan minggu lepas, iaitu Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min azabin alim. Bagaimana fikiran kamu jika Allah binasakan daku dan orang yang bersama denganku? Sebagaimana yang kamu harap-harapkan. Atau ia memberi rahmat kepada kami sehingga kami dapat mengalahkan kamu. Maka siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kafir dari azab siksa yang tidak terperi sakitnya? Maka orang-orang beriman di atas bumi Allah ini, maka Nabi meletakkan suatu peringatan kepada mereka. Sama ada kalau mereka berjaya menghapuskan Nabi, ataupun Nabi menang ke atas mereka, kesudahannya tetap kerugian untuk diri mereka kerana tidak beriman dengan Nabi SAW. Maka di sini Nabi meletakkan suatu gagasan kepada orang beriman bahawasanya orang beriman ni hidupnya jangan ada risau, jangan rasa sedih. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Jangan rasa takut dengan hidup, jangan sedih atas hidup. Kerana apa? Orang beriman ni, dia punya kemungkinan hidup ni dua saja. Hidupnya ni sama ada dia hidup untuk membuat kebaikan, berterusan dalam kebaikan, ataupun dia kalau mati pun mati dalam keadaan beriman. Dua-dua tu baik. Maknanya kalau kita hidup, macam sekarang ni kita dengan peluang hidup, adalah peluang untuk kita menambah kebaikan kita. Dan takdirnya kita mati pun tak ada masalah. Kerana apa? Kerana dosa kita sudah pun terhenti dan kita pun akan mati dalam keadaan insya-Allah keadaan beriman, maka itu memberikan kita ruang yang paling jelas untuk masuk ke dalam syurga. Jadi orang beriman ni hidup dia tak ada rasa tergugat dengan realiti hidup. Nampak kalau kita tengok saudara-saudara kita yang berada di bumi Gaza, dengan kalau ujian mereka berikan pada mereka tu, kita lihat keadaan mereka tu dalam keadaan yang luar biasa keimanan mereka. Sebab apa? Sebab mereka tahu bahawasanya inilah yang sama ada kita hidup ni, kita hidup dapat meneruskan kehidupan, dan kalau Allah mengambil daripada kita nyawa kita, itu tetap dalam keadaan beriman. Jadi kita jadi orang beriman tu gitulah. Kan? Apa pun orang nak kata tentang kita, apa pun orang buat atas diri kita, bagaimana hidup menguji kita, tetap kesimpulannya itu aja. Kalau kita diuji, kita diberikan peluang untuk hidup, untuk mengatasi ujian tersebut. Dan kalau ujian tersebut mengatasi kita, contoh kemalangan, contoh kematian, contoh penyakit, yang mana dengan sebabnya kita mati, itu pun tak ada masalah. Sebab apa? Bila kita mati dalam keadaan beriman dan menghadap Allah SWT dalam keadaan kita beriman sepenuhnya. Itu penting. Maka menyambung dalam ayat ini, dalam ayat seterusnya, ayat 29, sambungan kepada perbualan Nabi dengan orang musyrikin Mekah. Apa perbualannya? Kita baca hari ini.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalim mubin. Tegaskan wahai Muhammad kepada mereka. Wahai Nabi Muhammad, beritahu pada orang musyrik Mekah ni lagi. Hari itu dah tadi dah ayat yang lepas dah beritahu kan. Beritahu pada mereka, hidup mati kita pun tak ada masalah. Yang susah kau nanti sebab kau tidak beriman. Maka sambung pada mereka, beritahu pada mereka lagi, Allah, dialah yang Maha Pemurah, yang kami beriman kepadanya, dan yang kepadanya kami berserah diri. Oleh itu, kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada dalam kesesatan yang nyata. Okey, dalam ayat ini ada rentetan yang sangat indah. Sebab apa dikatakan? Qul huwar rahman. Katakan wahai Muhammad, dialah yang Maha Pemurah. Dia yang ini Allah. Qul huwar rahman. Kemudian disambungkan amanna bihi. Yang kami beriman kepadanya. Yang ini Allah yang Maha Pemurah. Wa alaihi tawakkalna, dan kepadanya kami berserah diri. Okey, macam mana nak faham ayat ini dan mengamalkannya? Ingat, Allah dialah yang Maha Pemurah. Ar-Rahman. Ar-Rahman ni kita tahu ada satu surah namanya surah Ar-Rahman. Yang dalam surah itu diberitahu macam-macam nikmat yang nikmat-nikmat Allah kepada diri kita. Dan kita tahu Ar-Rahman ini jugalah nama yang mula-mula disebut dalam Al-Fatihah selepas nama Allah. Yang nama Allah itu sendiri ada 99 nama sesudahnya. Nama pertama selepas nama Allah itu adalah nama Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa luar biasa sangat surah Rahman ni, nama Ar-Rahman ini sampai dia disebut dalam Fatihah. Kalau Fatihah kita tak sebut Ar-Rahman, tak sah. Kalau kita dalam Fatihah kita baca Ar-Rahman tapi sifatnya tak betul, boleh jadi tak sah. Dan kenapa istimewa sangat sampai ada surah Ar-Rahman? Kenapa dengan nama Ar-Rahman ini? Sebab surah Ar-Rahman ini adalah satu ayat yang mana orang-orang beriman, kalau mana dia yakin betul-betul dengan surah Ar-Rahman ini, dia menjadi orang yang luar biasa sekali kehidupannya. Kenapa? Ar-Rahman, masuk Ar-Rahman tu apa? Ar-Rahman ialah, dalam maksud ketika katanya, ialah وَمَا مِنْ دَبَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Tak ada sesuatu pun yang melata di muka bumi ini, melainkan Allah menjamin baginya rezekinya. Maknanya Ar-Rahman ni selalu ditafsirkan sebagai sifat pemurahnya Allah, sifat pengasihnya Allah. Sebenarnya tak ada lari, tak ada jauh apa-apa maknanya. Sama ada kita nak kata dia Allah ni pemurah ke, ataupun Allah ni pengasih ke, dia bawa kesimpulan yang sama. Bahawasanya sifat Allah SWT ni, Allah SWT ni dia pemurah. Pemurah macam mana? Allah berikan semua. Allah jamin rezeki semua kita. Maksudnya apa? Kita semua ni tanpa kita meminta. Ada benda kita minta, Allah beri. Ada benda kita tak minta, Allah beri. Sebab Allah ni tahu kita ni akan lupa, dan kalau Allah menyandarkan, kalau permintaan itu hanya kita dapat dengan sesuatu kita dapat dengan hanya meminta, Allah tahu kita akan mati dah. Binasalah kita. Kita hari ni lupa minta udara, kita lupa minta nyawa, kita lupa minta air, kita lupa minta banyak benda. Yang kita ingat tu minta apa? Minta nanti siang, nanti minta ada masa lah nak pergi pasar. Kan minta siang nanti adalah masa nak tidur. Kita yang minta gitu-gitu. Kita hari-hari tak pernah minta udara kan. Sebab Allah tahu kalau kita ni nak, kalau Allah beri hanya bergantung pada permintaan kita, banyak benda yang kita akan rugi dan banyak benda yang akan membinasakan kita. Bayangkan kalau kita hari-hari kena minta udara baru dapat udara. Kan terseksa kita sebab kena tunggu minta baru dah dapat. Tapi Allah ni sifat pemurah Allah SWT. Tak minta pun Allah beri. Contoh seterusnya ialah nikmat apa? Kita ni dahulu tak ada, jadi ada. Namanya nikmat ijad. Kan nikmat ijad. Kan ijad maknanya apa? Dahulu tak ada, jadi ada. Kita minta tak ada. Tak. Sebab jadi lagu kan. Tidak ku minta lahir ke dunia. Tak minta, ada. Kemudian namanya nikmat imdad. Imdad maknanya apa? Dah lah tak, dulu tak ada jadi ada. Diberikan pula kesempurnaan panca indera. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah. Nah, ni semua diberikan kepada kita. Tak minta pun Allah bagi. Nah, jadi bersyukur. Kemudian Allah beri pula dengan sifat Ar-Rahman Allah ni, semua dapat. Semua dapat. Yang beriman, tak beriman dapat. Kalau Allah turunkan hujan turun, semua basah. Bukan tempat orang sembahyang je basah. Yang tak beriman pun dapat air hujan juga.
Bila Allah turunkan rezeki, yang menderhaka dapat, yang taat pun dapat. Kan? Bila Allah turunkan rezeki, ada orang ni dia tak sembahyang. Yang ni sembahyang. Yang tak sembahyang dapat, yang sembahyang pun dapat. Allah tak bila memberikan rezeki itu semua dapat. Takdirnya Allah begitu. Itu memang sifat pemurahnya Allah. Kita buat dosa, dosa kita tak jadi sebab untuk Allah halang rezeki kita. Kan? Semalam kita melawan cakap mak kita. Kita melawan cakap orang tua kita. Kita lawan cakap suami kita. Kita kecilkan hati kita. Tak jadi apa-apa pun kita. Pagi ni segar aja. Segar bugar je kita. Kan? Sebab Allah tu pemurah. Kalaulah setiap benda kita silap sebagai manusia ni Allah nak hukum, dah lama kita binasa dah. Kan? Kalau setiap benda ni Allah nak hukum kita, kita jadi anak berapa banyak kali kita dah kecilkan hati orang tua kita. Kan? Kalau nak hukum itu je dah cukup dah untuk kita jadi orang yang terseksa kat dunia. Tapi tak. Hidup berjalan terus. Berapa ramai orang kita buat maksiat yang kita tak bangun subuh. Berapa banyak kali kita ini kerana terlepas isyak, lepas maghrib tidur bangun dah subuh. Allah hukum kita tak? Allah tak hukum. Itu sifat pemurahnya Allah. Jadi kalau kita lihat, dikatakan sini Allah dialah yang maha pemurah. Maksudnya apa? Kita ingat Allah ni yang berikan rezeki pada aku tanpa aku minta. Dalam keadaan aku tak sempurna pun Allah bagi aku. Jangan sampai tak yakin. Kan jangan sampai kita ni, Allah ni tak baiklah kat aku. Allah ni tak. Sebab kita ingat daripada kita kecil sampai ke besar ni, dengan segala kekurangan kita, dengan segala apa yang tidak sempurna kita ni, Allah tetap menyempurnakan pemberiannya kepada diri kita. Itu dia, Ar-Rahman. Maka oleh sebab itu, kena beriman kepadanya. Kena beriman dengan apa? Dengan Tuhan yang maha pemurah ni. Beriman tu macam mana? Beriman tu ialah dengan al-iqrarum bil lisan. Kan? Iqrarum bil lisan. Dengan apa? Dengan kita ini berikrar dengan lidah kita. Macam mana kita baca Fatihah? Bismillahirrahmanirrahim. Beriman bahawasanya Tuhan ni maha pemurah. Wa tasdiqun bil qalbi. Yakin bahawasanya Allah SWT itu dia yang maha pemurah. Macam mana nak yakin? Kita ingat hidup kita. Selama ini Allah berikan kita pelbagai nikmat. Sebab kita lihat cantiknya ayat surah Al-Mulk. Kenapa surah ini cantik sangat? Sebab di hujung surah Al-Mulk ini seolah-olah mengulang kaji makna-makna pada awalnya tentang segala kebesaran Allah SWT. Kan? Biya tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kan yang mana di atasnya itu segala berkuasa, Allah berkuasa atas segala sesuatu. Maknanya apa? Kita ingat sekarang hidup kita ni, kenapa kita mampu hidup sejauh ini dalam keadaan kita dengan nikmat yang macam-macam, dengan pasangan hidup, dengan anak, dengan cucu, dengan nikmat ini semua, sebab kita di bawah pemberian Allah yang maha pemurah. Allah yang maha kuasa. Kalaulah kita ni bawah sesuatu kuasa yang mana dia itu tak ada sifat pemurah dan dia itu tak berkuasa mengawal kehidupan kita, dah porak-poranda hidup kita. Jadi ini ayat meyakinkan kita. Jadi sifat Ar-Rahman ni kita yakinnya pada hati kita bahawasanya Allah SWT itulah yang memberikan segala-galanya pada kita. Segala nikmat yang kita kat bumi ini Allah berikan pada kita. Hebatnya Allah SWT. Kita bayangkan kita bukan kita seorang dapat nikmat. Saudara mara kita, ahli keluarga kita, semua dapat nikmat pemberian Allah SWT. Bukan mereka sahaja, jiran tetangga. Bukan mereka sahaja, manusia seluruhnya, semuanya mendapat nikmat Allah SWT. Alangkah pemurahnya Allah SWT sentiasa memberi dengan segala pemberiannya yang indah. Kemudian selepas itu, macam mana nak mengamalkan surah Ar-Rahman wa af'alun bil arkam? Macam mana nak dah beriman dengan perkataan, dah beriman dengan hati kita? Macam mana mengamalkan surah Ar-Rahman? Mengamalkan makna Ar-Rahman ini ialah pertama dengan kita ni bersifat dalam hidup kita selalu ada sifat bersyukur. Tiga perkara kena ada. Kena ada sifat bersyukur. Kan, jadi hidup kita ni orang yang kalau dia betul-betul beriman dengan sifat Ar-Rahman Allah SWT, dia ni orang yang bersyukur. Jarang nak dengar dia berkeluh kesah, bermuram durja, tak ada. Sebab apa? Nikmat Allah bagi pada kita lagi banyak daripada ujian Allah pada kita. Nikmat Allah bagi pada kita lebih banyak daripada ujian Allah pada kita. Banyak nikmat Allah pada kita. Jadi dia orang ni tak suka berkeluh kesah, dia optimis. Dia bukan pesimis, dia optimis menghadapi hidup. Kedua ialah dia ni adalah orang yang dia yakin dengan hidup. Orang yang beriman dengan surah Ar-Rahman, dalam hidup dia kita tengok dia confident. Dia tak ada dalam keadaan takut, dalam keadaan dia dia hidup tak sure. Tak, dia hidup dia yakin sangat. Kan, tanda-tanda orang ini dia jarang nampak dia berkeluh kesah. Jarang nampak dia komplain dan nampak dia macam takut dan tak ada. Dia ni orang yang dia yakin. Sebab apa? Daripada kecil tu kita dan perut ibu kita,
Tak ada jaminan hidup tau. Tapi Allah tetap berikan makan. Dalam perut ibu dah ada jaminan makan. Ini sebab kata para ulama, sebab ditahan bila ibu-ibu mengandung, dia tak keluar haid. Kenapa tak keluar haid? Maka darah haid yang sepatutnya keluar itu dia jadi makanan pada bayi dalam perut. Kemudian bila kita keluar, sekarang maaf kata kita punya dada kita tak ada, ibu-ibu tak ada susu. Tapi alangkah murahnya Allah SWT, automatik, tak payah beli, tak payah minta, tak payah apa. Bila lahir sahaja seorang itu, automatik ibu itu dia akan ada susu. Dan ini sifat rahmannya Allah SWT. Sebab apa? Mungkin ada orang dia tak mampu, kalau dinilai dengan sebab susu kita beli kat pasar, kita beli kat supermarket, kan? Ada orang tak mampu beli susu yang bagus. Tapi kajian menunjukkan susu yang terbaik, susu daripada badan. Semua orang ada peluang untuk berikan yang terbaik. Dan oleh kerana itu, orang yang dia tak ada kemampuan, susu badan dia tak bagus, bayi tu tak boleh minum, dia tu dapat dekat pasar. Yang pasar tu menggantikan. Tak ada masalah. Faham tak? Jadi tak ada masalah. Jadi Allah tu berikan kepada kita. Jadi yakin hidup kita ni. Setiap masa hidup kita ni Allah jamin rezeki kita. Yang ketiga ialah orang yang beriman dengan sifat rahman itu, dia ni pemurah dengan orang. Dia ini pemurah dengan orang. Sebab dia yakin kalau dia pertama sebab dia bersyukur. Dia bersyukur. Jadi kalau dia bersyukur tu kan, dia bersyukur, tanda dia bersyukur apa? Dia berterima kasih, dia beri pada orang. Alhamdulillah ada rezeki aku hari ini Allah beri kepada aku, dia beri pada orang. Kedua sebab dia yakin kalau dia beri, dia tak akan jadi kurang apa-apa yang diberikannya. Dia beri. Maka hidup kita jadilah orang yang bersyukur, yang yakin dan jadi orang yang pemurah. Itu kalau kita baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lain rasanya. Kan? Dan kalau kita jalankan tiga sifat ini, baru kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kita akan mendapat mengecap makna Ar-Rahim pula. Ar-Rahim ni maknanya apa kata para ulama? Antaranya Imam Fakhrul Razi dalam Imam Fakhrul Razi mengatakan, bila dikatakan Ar-Rahim pula, ialah balasan Allah berupa syurga ataupun kenikmatan di syurga yang kita dapat di akhirat nanti. So, ulama mengatakan Ar-Rahman itu dapat nikmat di dunia, tapi akhirat Ar-Rahim itu khusus untuk orang-orang yang menggunakan nikmat kat dunia untuk mendapat ridha Allah di akhirat. Jadi kalau kita jadi orang yang bersyukur, jadi orang yakin, jadi orang yang pemurah, nanti balasannya ke akhirat dah dapat. Itu namanya itu namanya pemberian daripada Tuhan yang Ar-Rahim. Ar-Rahman fid dunya, Ar-Rahim fil akhirah. Oleh itu ayat itu mengatakan kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada dalam kesesatan yang nyata. Siapa yang sesat yang nyata? Iaitu mereka-mereka yang itu, yang tidak bersyukur, mereka yang tidak ada keyakinan dengan Allah SWT, dengan rezeki yang Allah berikan padanya, dan mereka tidak ada sifat pemurah. Dia tak yakin dengan Allah SWT dan tak bersyukur Allah SWT. Jadi kita jauhi sifat tersebut. Dan ayat seterusnya yang terakhir, alhamdulillah, ialah qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah lagi, wahai Muhammad, kepada orang-orang yang tak beriman ni, bagaimana fikiran kamu sekiranya air kamu hilang lenyap di telan bumi? Maka siapakah selain Allah yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir? Ini luar biasa ayat ini. Sebab apa? Ayat ini, kan konteksnya Nabi buang orang musyrikin Mekah. Mekah tu kat mana? Mekah tu tengah Jazirah Arab. Mana tu yang padang pasir? Jadi air, Allah datangkan berikan penyataan tentang air kat sini. Sebab apa? Take for granted hidup orang musyrik Mekah ni. Hari-hari ada air. Tak pernah ada kisahnya orang-orang Mekah ni tak ada air. Hari-hari ada air. Tak pernah ada kisah dalam keadaan mereka ni terseksa tak ada air. Tak. Jadi Allah nak kata perumpamaan. Ini air ni kat tengah padang pasir ni. Kau fikir-fikir balik datang daripada mana? Dari tengah-tengah keadaan padang pasir ni, tiba-tiba air ni ada daripada mana kau rasa? Juga peringatan untuk kita. Banyak benda dalam hidup kita ni yang kita tak minta tapi Allah beri.
Orang musyrikin Mekah, tempat yang tak mungkin dapat air, dapat air. Kat Singapura terlebih lagi. Kita ni tak ada sumber asli. Sumber asli kita manusia je. We don't have natural resources. Allah beri juga. Itu sifat rahman Allah. Orang Singapura patut bersyukur. Tak ada, tak ada tapi ada. Orang musyrikin Mekah tempat dia pandang tengah pandang pasir ada air. Maka Allah katakan, kau nak kalau kata ni air ni Allah ambil, Allah sedut balik, dia hilang lenyap, siapa yang dapat kedatangan air, bukan sengaja air. Tengok ni, terpancar mengalir. Kalau daripada Allah, kualitinya mesti terbaik. Bukan saja air itu dia keluar, bukan air saja dapat. Air yang terpancar, air mengalir. Sebab ada air keruh dan dia bertakung. Tapi air daripada Allah SWT itu dia terpancar dan mengalir. Itu sebab setiap hari bila kita buka paip, bangun pagi tu kan, sama ada kita nak beristinja, baik nak cuci muka, nak mandi, fikirkan air yang keluar tu macam mana keadaan dia. Kan mengalir dengan keadaan dia, mengalir dengan keadaan yang deras dan keadaan yang baik, yang bersih air tersebut. Kan itu kalau kita nampak air sekarang dalam keadaan bersyukur, itu tanda kemurahan Allah. Dan Allah beri perumpamaan air sebab air itu benda yang paling penting hidup manusia. Very centripetal, paling penting asas hidup manusia. Itu sebab kita lihat kan kadang-kadang kita ni orang yang hidup di kota yang moden, yang jadi masalah kita apa? Kesihatan. Dan antara sebab masalah kesihatan ialah kurang minum air yang semula jadi. Tu Allah berikan tu cantik. Macam mana orang yang kalau dia mengandung, kalau dia ada anak, anak tu dia, kalau tak ada peluang untuk dapat susu yang baik, kualitinya di pasar raya, tak ada masalah sebab susu terbaik, tetap susu daripada Allah SWT dalam badan kita. Begitu juga dengan air. Air ni kan, untuk minum air yang sedap, yang lazat, mungkin kita peluang. Nak beli Coca-Cola, nak beli air Fanta, kena beli. Tapi Allah bilang pada kita, air yang semula jadi itu, kan, di kampung-kampung tu airnya air sungai, itu air yang paling bagus. Maknanya benda yang paling bagus tu untuk semua Allah adakan untuk kita. Untuk semua tu ada, itu pemurahnya Allah untuk kita. Untuk air yang lain-lain manusia buat tu mahal. Tapi benda yang paling mahal nilainya, itu Allah buatkan percuma untuk kita. Itu kan cantik Allah berikan kepada kita. Air itu paling mahal. Air paling mahal nilai, paling sihat tu air. Tapi air tu percuma tak? Percuma. Orang yang tinggal di kampung nak air pergi sungai. Orang yang kat bandar buka paip. Benda yang paling mahal nilainya, benda itulah yang paling percuma. Susu paling bagus nilai susu badan. Semua orang ada peluang untuk dapat susu badan. Laki tak ada. Nah itu je. Ya faham Kita habis pada ayat 30. Jadi kita ni ulang sebab Allah tutup ayat ni cantik. Sebagai peringatan. Seolah-olah Allah berikan peringatan. Memang ayat ni turun untuk orang musyrikin Mekah. Pada konteksnya, pada asbabun nuzulnya, turun Nabi menempelak, Nabi menegur orang musyrikin Mekah yang nak sangat Nabi mati, nak sangat Nabi binasa. Tapi kita ambil pengertiannya untuk peringatan kita. Sebab di awal surah Al-Mulk tu, semua ayat rentetan surah Al-Mulk, sebelum kita tengok kan, melihat alam, melihat bulan dan sebagainya, melihat alam ini, balik ayatnya tutup dengan alam juga, dengan air. Supaya kita ingat bahawasanya pertama untuk ulang kajilah makna yang asal. Kedua untuk mengingat kita betapa penting kita orang beriman ini dalam kita nak mengenal Allah SWT, lihat pada ciptaannya. Tengok apa yang Allah ada kat muka bumi ini dan bersyukur atasnya. Sebab tak akan ada lagi yang Allah ciptakan yang lebih hebat daripada apa yang Allah datangkan. Maksudnya Allah dah buat ni cantik, terbaik untuk kita. Cubalah kita renung-renungkan. Alangkah ini, tak ada yang boleh buat bulan sebagaimana Allah mendatangkan bulan itu. Tak ada yang mendatangkan air kepada kita sebagaimana air itu dengan segala keajaibannya untuk kita. Maka bersyukurlah kita jadi orang beriman yang bukan saja dapat menikmati air tersebut, itu jasmani tau. Air itu jasmani. Tapi dapat menikmati santapan rohani dengan sebab kita mengenal siapa yang berikan air itu. Orang kalau minum air dia sedap-sedap gitu aja. Beza tau kalau minum air sedap. Air jarang kan kita minum segitu aja. Tapi orang beriman luar biasanya bila minum air itu sedapnya, ada peluang, kata Syekh Said Rahman, kata Syekh Mutawalli Syarawi mengatakan ada peluang ruang untuk melafazkannya. Yang buat lafazkannya tu yang buat sedap minum tu. Bila kita minum air dah haus minum air, alhamdulillah ada ruang melafazkan. Maknanya apa? Kenyang jasmani, kenyang rohani. Maka itulah surah Al-Mulk itu adalah hakikat. Bahawa Allah memberi secara kesimpulan, surah Al-Mulk itu memberikan satu ruang untuk kita tahu. Sebab dikatakan Al-Mulk. Kan? Kerajaan.
Dan kerajaan Allah itu hanya dapat dihargai oleh mereka yang mana mereka menikmatinya secara zahir tetapi mensyukurinya dengan batin. Kan kita dapat nikmat Allah, dapat udara, dapat air, dapat melihat bulan dan sebagainya disebutkan dalam Al-Quran. Pada waktu yang sama nampak itu bertambah iman kita. Maka orang yang sihat imannya kerana dan juga sihat jasmaninya kerana dapat menikmati pemberian Allah SWT, itulah orang yang dapat menghargai al-mulk, kerajaan Allah Ta'ala. Itulah kesimpulan daripada apa kita pelajari. Alhamdulillah, hari ini habis surah Al-Mulk. Tak tahu lepas ni surah apa pula. Jangan surah Al-Baqarah sudah. Habislah kita. Kan jadi Al-Mulk. Kita tengok lepas ni. Lepas semua dah hafal. Kan kita tengok apa pula yang disediakan untuk kita semua. Moga-moga bermanfaat ya. Jadi sesi ni ringkas kita setengah jam setiap hari Ahad. Moga-moga bermanfaat ya. Ya minta maaf lah kekurangan. Saya bukan orang pakar tafsir. Saya nak bagi tafsir merujuk pada kitab-kitab tafsir. Nak baca tafsir ni merujuk pada apa yang guru-guru saya telah ajarkan kepada saya. Moga Allah SWT memberkati apa yang saya sampaikan, memberkati ilmu yang diperoleh oleh para ibu-ibu hari ini. Semoga bermanfaat. Alhamdulillah, tahniah habis pada pemahaman surah Al-Mulk. Moga-moga disampaikan juga pada khatam menghafal surah Al-Mulk. Kita ambil kat sini. Dah masuk waktu subuh. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama. Ustaz. Sama.